بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا حامدين حمدا يوافي نعمه كافي مزيدة يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك الكريم العظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم وجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا رحم الراحمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله سكالة dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala atas segala nikmat yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah berikan kepada kita terutama nikmat Islam, nikmat iman, kesihatan serta keafiatan dapat kita bersama-sama hadir di sesi online pada malam ini bersama Masjid Al Istighfar yang kita cintai untuk kita mengongsi beberapa pelajaran yang kita harap boleh mendatangkan manfaat untuk diri kita dan ahli keluarga kita insya-Allah amin ya rabbal alamin alhamdulillah sekali lagi kita memuji Allah Subhanahu wa ta'ala kerana memberikan kita nyawa yang panjang serta kesihatan dapat kita melaksanakan ibadat puasa kita dengan sempurna sepanjang bulan Ramadan ini walaupun tahun ini bulan Ramadan agak berbeza dari tahun-tahun yang lepas janganlah kita memberi alasan untuk kita uh, select dalam kita punya ibadah ada kemungkinan yang berkaitan ni tahun kita tidak dapat pergi ke uh, ter dapat tidak dapat melaksanakan terawih di masjid pahala kita akan kurang tetapi yakinlah para penonton yang saya kasihi sekalian Allah Subhanahu wa taala tidak akan menilai ibadat seseorang itu dengan penilaian sebegitu sahaja jadi buat masa sekarang ini kita jadikanlah rumah kita sebagai masjid dengan mendirikan solat berjemaah bersama ahli keluarga kita membaca Quran bersama-sama membaca kitab-kitab agama bersama ahli keluarga kita perkara yang sering kita dapat lakukan ketika kita di masjid dahulu kita try terapkan amalan tersebut di rumah kita try buat amalan-amalan tersebut di rumah kita dan menjadikan rumah kita seperti riad min riadil jannah insya-Allah amin ya rabbal alamin para jemaah sekalian insya-Allah pada malam ini saya ingin mengongsikan satu perkara yang sangat penting dalam kehidupan kita sebagai seorang yang beragama Islam sebagai seorang mukmin seperti maklum kita tahu bahawa agama kita sangat mementingkan seseorang mukmin itu berkelakuan baik mempunyai sifat-sifat yang terpuji yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala malah di sebalik sifat-sifat yang baik itu ada juga sifat-sifat yang terkeji yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala di antara sifat buruk itu adalah sifat bukhul dan hubbul mal yakni cinta kepada harta dan sikap bakhil Kalau kita lihat dari segi istilah bahasa erti bukhul ini bermaksud membawa maksud menahan sesuatu. Jadi perkataan bakhil tersebut ya, dijelaskan istilahnya adalah satu perbuatan iaitu tidak senang menyerahkan ataupun menahan sesuatu yang sepatutnya ataupun wajib diserahkan kepada orang kepada seseorang yang berhak menerima benda ataupun perkara tersebut. Ia menunjukkan bahawa perkara tersebut baik dalam kewajipan berdasarkan agama, yakni seperti mengeluarkan zakat, infak di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagainya, mahupun kewajipan berdasarkan ketaatan di dalam sebuah adat. Kemudian bila ada seseorang yang tidak mengeluarkan zakat dan orang itu tidak infak di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, tidak sedekah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala ataupun sehingga tidak memberikan nafkah kepada ahli keluarga sendiri, maka dari situlah orang tersebut dinamakan boleh dinamakan dengan dengan panggilan bakhil. Kerana menurut syariat Islam ia mewajibkan kita sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang beriman kepada agama kita untuk mengeluarkan zakat serta memberi nafkah kepada ahli keluarga kita dan begitu juga untuk mereka yang ada kemampuan dari segi harta kekayaan wajib menjadi satu kewajipan atas mereka memenuhi nafkah untuk ahli keluarga serta menolong bagi sesiapa yang memerlukan pertolongan dari golongan fakir miskin dan sebagainya ahli dan kita juga kalau tidak betul boleh juga kita dimasukkan dalam kategori bakhil ini kalau kita berkira dan kedekut dalam melaksanakan ibadat infak ini dan pemberian nafkah kalau kita lihat Sikap bakhil ini um, selalunya berlaku kepada mereka yang sangat cinta kepada dunia Sehingga mereka lupa apa sebenarnya tujuan kehidupan di muka bumi ini Dan kemudian dia lupa bahawa harta yang dia miliki itu Ada sebahagian daripada harta tersebut adalah juga hak orang lain Jadi kalau kita lihat di dalam Al-Quran banyak ayat yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengajak kita untuk bersedekah. Eh uh, infak ke jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala fi sabilillah. At the same time juga ada juga beberapa ayat yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi amaran kepada kita supaya tidak berkelakuan bakhil dalam penjagaan harta kita. Di antaranya firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala لدى آل عمران وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ Janganlah sekali-sekali orang yang bakhil dengan harta yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka dari kurniaan Allah Subhanahu wa taala menyangka bahawa kebakhilan itu baik untuk mereka. Sebenarnya kebakhilan tersebut adalah buruk untuk mereka. Harta yang mereka bakhilkan itu akan dikalungkan kelak di lehernya di hari kiamat nanti dan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala sekalau warisan yang ada di langit dan di bumi dan Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui apa yang kamu kerjakan. Jadi para jemaah yang dikasihi sekalian, kita lihat pada ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan bahawa dunia ini hak milik Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Jadi kalau kita anggap harta yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan itu adalah hak kita mutlak. Tanggapan kita adalah salah sama sekali. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyuruh kita supaya tidak bersifat bakhil. Kesemuanya itu adalah hak mutlak Allah Subhanahu Wa Ta'ala termasuk harta yang kita miliki ini yang juga membawa maksud kita sebenarnya hanyalah penjaga amanah atas apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sepotong hadis la yadkhulul janna khubb wa la yakhin wa la sayyi'ul mala'a wa la sayyi'ul malaka artinya tidak masuk syurga si penipu bakhil dan jahat pengurusan terhadap tanggungan mereka hadis riwayat at-Tirmizi jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam uh, in, in in another hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud orang yang dermawan dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala syurga Allah Subhanahu wa ta'ala tetapi mereka jauh daripada neraka. Orang yang bakhil, orang yang kedekut jauh daripada Allah, jauh daripada syurga, manusia dan dekat dengan neraka dan orang yang dermawan yang jahil lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada orang yang ahli ibadah yang kedekut ataupun yang bakhil dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud orang yang kedekut itu tidak akan memasuki syurga meskipun dia seorang yang zahid walau kana zahidan nabi sallallahu alaihi wasallam sebut apa maksud zahid di sini orang yang meninggalkan urusan dunia kerana kesibukan beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kedudukan orang yang selalu beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi dia adalah seorang yang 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 bakhil dan tidak derma di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, tidak infak, tidak keluarkan zakat dan sebagainya. Dia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala kalau nak comparekan dengan dengan orang yang orang yang uh, orang yang uh, tidak orang yang apa macam mana saya nak katakan kalau kita nak compare hadis ni sebut orang yang kedekut itu tidak akan memasuki syurga meskipun dia seorang yang zahid jadi Allah Subhanahu taala sebut walaupun dia rajin ibadat uh, amalannya tinggi dan sebagainya tetapi dia pelokit, kedekut dan sebagainya maka dia tidak akan masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala atas kebakhilannya. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dah kasih kita banyak amaran, banyak amaran yang Nabi telah warn kita, telah amaran kita, telah memberi kita amaran untuk menjauhi dari sikap-sikap tersebut. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga telah ajar kita banyak cara untuk menghindari daripada sifat-sifat bakhil dan cinta kepada harta di antaranya kalau kita banyak pointers lah. jadi di antaranya yang pertama kita boleh sentiasa selalu berserah dan taqarrub kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan berkelakuan macam itu kalau kita taqarrub, kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita akan rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita akan menjalankan perintah Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benarnya. Jadi apa yang perintah agama maka kita akan melaksanakan. Jadi kita tahu bahawa benda yang kita miliki ini bukannya bukannya forever menjadi milik pemilikan kita. Jadi benda dia semuanya temporary yang apa yang kita ada di dunia ini. Jadi apa yang kita miliki kita harus at the same at the uh, some point of time kita perlu mengeluarkan zakat uh, kalau dah sampai masanya dan kita se selalu harus ber beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala serta mm, memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dari segala nafsu yang boleh merosak ataupun mem memudaratkan diri kita uh, dan ajar diri kita supaya mempunyai sifat rendah diri serta dapat selalu bersabar dengan apa jua ujian Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita sesuai dengan sabda dengan ayat Allah Subhanahu wa taala auzubillahi minasyaitonirrajim wala nabluwannakum bishay'im minal khaufi wal ju'i wan naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarati wa, wa basysyirissabirin jadi telahlah kami uji walanna buluwannakum kami akan menguji kamu bi shay'in minal khauf dari segi ketakutan wal khaufi wal ju'i kalabaran tak ada makan dan sebagainya wa naqsi minal amwal dan kekurangan harta hilang harta dan sebagainya naqsi minal amwal wal anfusi wath thamaraj dan kehilangan kehilangan nyawa dan sebagainya wa basyiriss sabirin Allah Subhanahu wa ta'ala akhirkannya dengan wa basyiriss sabirin dan berilah berita uh, Berita gembira kepada orang yang bersabar. Alladzina idza asabatkum musibatun qalu inna lillah. Mereka adalah mereka yang berkata apabila mereka dilanda ujian daripada Allah Subhanahu taala musibah daripada Allah Subhanahu taala mereka mengucap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya kami ini milik Allah Subhanahu taala dan kami akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita ada sifat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun yang kita ni satu hari akan kepadi kepada Allah Subhanahu wa taala maka kita harus set in our kita punya mindset bahawa apa yang kita miliki sebenarnya adalah milik Allah Subhanahu wa taala dan semuanya adalah pinjaman Allah Subhanahu wa taala ujian yang Allah Subhanahu wa taala seperti apa ujian yang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita sepatutnya menguatkan diri kita dan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan jadi dengan setiap ujian para ulama dulu telah mengajar kita bahawa cara untuk kita nak keluar daripada musibah daripada ujian Allah Subhanahu Wa Taala adalah dengan banyak infak keluarkan harta sedekah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala dengan perbuatan itu nescaya Allah Subhanahu Wa Taala akan mengangkat musibah itu insya-Allah amin ya rabbal alamin. Kemudian kita harus selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kita lihatlah daripada awal ke eh, daripada kita dilahirkan sampailah kita besar panjang ini para jemaah sekalian kalau kita hitunglah apa yang Allah Subhanahu Taala dah berikan kepada kita uh, nescaya berapa macam-macam nikmat Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kepada kita nikmat kesihatan, keafiatan, harta, keluarga, anak pinak dan sebagainya, ada rumah yang cantik, harta yang banyak dan sebagainya. Semuanya Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita walaupun kita ni kadang-kadang a -kadang, uh, nuksan, kita ni kadang-kadang hayal dalam kita punya ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak ibadat dengan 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 sebenarnya kita lalai, kita tidak ingat Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala still give us all this uh, nikmat. Kalau dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut wa in ta'uddu ni'matullahi la tuhsuha. Kalaulah kita mampu kira Kalaulah kita kira apa nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala telah bestow depan us. Nikmat Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kepada kita la tuhsuha. Allah Subhanahu Wa Taala sebut tidak akan kamu mampu untuk nak mengiranya. Jadi, daripada kita dilahirkan sampailah kita besar panjang ni berapa banyak nikmat Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Dan kenapa kita nak berkira dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kebakhilan kita, kita simpan harta kita kita tak keluarkan kita punya zakat tak sedekah tidak menolong ahli keluarga kita tidak menolong orang yang susah dan sebagainya maka apakah uh, tujuan sebenarnya kita hidup di dunia ini kalau Allah Subhanahu Wa Taala tidak berkira dengan tidak mengira tidak berkira dengan kita apa pula kita Seorang hamba kepada Allah subhanahu taala. Kenapa kita nak berkira dengan agama? Kenapa kita nak berkira dengan Allah subhanahu taala? Sepatutnya kita menjalankan uh, tanggungjawab kita sebagai seorang yang beragama Islam dengan sebaik mungkin. Dan kita selalu harus mempunyai kesadaran dan muhasabah. Perlu kita muhasabah diri kita kerana dengan kesadaran kita tidak akan mudah diper, uh, terpedaya. Oleh kehidupan duniawi yang sifatnya hanyalah sementara kita tahu itu. Selalu ambil contoh yang baik dari ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Di sebalik kejadian di sebalik musibah kejadian tersebut pasti ada hikmah dan pelajarannya. Dan yakin bahawa harta yang kita sedekah dan infak ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan membuat kehidupan kita menjadi miskin. Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis ma naqasat min malin. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut yang bermaksud sedekah tidak akan mengurangi, mengurangi harta kita ini. Tetapi Allah Subhanahu wa taala malah akan menggantikannya dengan sesuatu rezeki yang lebih banyak. Seperti Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Baqarah مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم Jadi orang yang keluarkan keluarkan uh, sedekah ke jalan Allah Subhanahu taala kalau kita lihat daripada ayat ni masalul ladina yunfiqu misalnya bagi mereka yang yang infak ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala kama sali habbatin sebagai satu benih apabila dia keluarnya benih itu menjadi cabang tujuh cabang dan setiap cabang ada ada seratus buahan jadi ada tujuh cabang tujuh ratus bu, tujuh ratus uh, buah buahan di, dikeluarkan begitu Allah Subhanahu Wa Taala kaitkan orang yang derma kan? setiap derma macam misalnya kalau kita derma sepuluh dolar ataupun satu dolar Digandakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebanyak 700 kali Jadi, kenapa kita nak berkira dengan Allah subhanahu wa ta'ala Walhal Allah subhanahu wa ta'ala memberi kita ganjaran yang sangat-sangat luas Sangat-sangat yang banyak Sehingga kita tak mampu nak Nak nak, nak imagine berapa banyak yang Allah subhanahu wa ta'ala telah berikan kepada kita Selama kita hidup di muka dunia ini Dan, sentiasa ingat bahawa harta hanyalah pinjaman Allah Subhanahu Wa Taala dan tujuan Allah Subhanahu Wa Taala meminjam harta tersebut adalah untuk sekadar memenuhi apa yang menjadi keperluan hidup kita dan sebahagian daripada harta tersebut adalah hak orang lain yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan rezeki tersebut melalui kita. Jadi orang yang bakhil ni kebanyakannya sebenarnya tidak mempunyai jiwa yang yang lapang hatinya sentiasa risau memikirkan kalau hartanya satu hari itu akan kehabisan. Setiap masa dia akan menjaga harta hartanya itu tetapi berkemungkinan kekal ataupun mungkin boleh hilang satu hari satu hari nanti. Jadi marilah kita sama-sama minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita dijauhkan daripada sifat mazmumah ini harta yang ada selayaknya diuruskan sepatutnya kita uruskan dengan baik jika perlu berbelanja belanja dengan bijak jika ingin disimpankan untuk masa hadapan nanti simpanlah sekadarnya dan tidaklah sampai menjadi kedekut jadi agama kita tidak larang kita menjadi menjadi kaya wala walatan sanasiba ka minad dunya tetapi ada juga kewajipan kita untuk kita mengeluarkan zakat bila sudah sampai waktunya kalau kita lihat bagaimana kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum kebanyakan daripada mereka menghabiskan harta mereka di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala dan begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia tetapi tidak meninggalkan harta peninggalan jadi kalau kita anggap diri kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak tidakkah patut kita dengan sedaya upaya kita mencontohi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in derma dengan bijak kalau ada lebih kita derma tanpa mengira kalau kurang pendapatan kita derma dengan apa yang kita mampu pentingnya kita hidup sebagai masyarakat Islam di Singapura ini hidup dengan penuh compassion itu yang perlu Selalu kita prihatin tentang apa jua yang berlaku di sekeliling kita. Terutama ujian yang sedang kita lalui ini, masjid-masjid ditutup kerana penularan COVID-19 ini. Saya yakin pihak masjid are trying their best untuk uh, mendapatkan derma untuk nak bayar bills and maintain staff-staff mereka dan sebagainya. Institusi, institusi agama begitu juga ada yang terjejas dari segi pendapatan. So as much as we can do to help, marilah kita sama-sama menghulurkan bantuan dengan menderma kepada masjid-masjid kita di Singapura ini dan kepada mereka yang memerlukan. Tiada jumlah yang kecil di pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Start small. Always start small. Jadikanlah sedekah ini sebagai satu habit kita. Lama kelamaan kita akan nampak natijahnya. Kita tolong agama Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala akan menolong kita insya-Allah. Semoga dengan apa yang kita kongsikan sementara tadi dapat kita terapkan dalam kehidupan kita dan semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala merahmati kita, ahli keluarga kita, teman-teman kita serta sekalian muslimin muslimat dan kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan kita umat yang terbaik dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, memberi kita keselamatan لدنيا الآخرة إن شاء الله آمين يا رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته